Nampak tak? Nampak. Nampak okay. Right, so mana yang baru masuk, Assalamualaikum and good morning. Okay, so hari ni kita akan bincangkan topik berkenaan dengan chapter 6. Okay, so chapter 6 is about trigonometry. Okay, trigonometry. Okay, alright. Okay, so kita tengok ni dulu. Angles and their measurements. So an angle normally being formed by rotating one ray away from a fixed ray as indicated by theta as shown in the figure below. Okay, so based on this figure, it is about the angle. Okay, so which the angle can be rotated. So maknanya pergerakan bagi circle ini adalah bergantung kepada radius dia. Ini kita panggil sebagai radius. Okay, so actually trigonometry is based on circle. Okay, so macam mana membentuk trigonometry? Dia adalah berdasarkan circle. So dalam circle kita ada radius dan juga ada angle. So angle ini kita panggil sebagai theta lah. Alright. So kalau kita tengok dalam nota ni, angles and their measurements. So this is that an angle normally being formed by rotating one ray away from a fixed ray as indicated by theta as shown in the figure below. So the fixed ray is the initial side and the rotated ray is the terminal side. So kalau nampak dekat sini dalam gambar rajah ni, so yang hujung ni kita panggil sebagai vertex. Okay, so yang ini adalah initial side. So yang ini adalah intercept arc. So arc ni adalah dia punya ukuran dia ataupun panjang dia lah. Okay, so yang ini kita panggil sebagai terminal side. Okay, so an angle whose vertex is the center of a circle is a central angle and the arc of the circle through which the terminal side move in the intercepted arc. Okay, so an angle located in the rectangular coordinate system with the vertex at the origin and the initial side on the positive x, which is x-axis, to be an angle in the stated position. So this is means that angle tu adalah daripada x-axis. So dia bergerak ke sini lah. Okay, so bila you gerakkan satu benda itu kita yang bergerak tu adalah berdasarkan angle dia, sudut dia. Hujung ini kita panggil sebagai vertex. So normally vertex for circle adalah origin dia. Itu kita panggil center of a circle. Okay. So ini adalah angle in standard position. Okay. So next, degree measure of angle. So an angle are often measured in degree. So in this system, a circle is divided into 360 equal parts, each of which is called degree. So as you know, untuk sudut bagi satu bulatan lengkap itu adalah 360 darjah. Okay. So dalam trigonometry dia ada dua unit, satu degree, satu lagi radian. So biasanya dalam trigonometry kita gunakan radian. So macam mana kiraan dia? So untuk 360 degree bersamaan dengan 2 pi radian. Okay, so macam mana you nak set dalam, so make sure you kena set calculator you dalam radian. Okay, so radian, you boleh pilih option. So pastikan atas tu ada tulis radian, kecil je, radian. Semua dalam sudut kita gunakan radian. Boleh juga nak guna degree, tapi dinasihatkan untuk you guna radian lah. Okay. Alright, so yang ni dilihat adalah circle ni 1/360 part of a circle. So yang dia buat ni adalah satu daripada 360 darjah. Kita panggil a part of a circle. So 1 degree or 1 degree. So ini adalah notation bagi degree. Kalau you nampak ada bulat dekat sini, ini menunjukkan adalah degree. Yang berkaitan dengan pi ni adalah radian. Okay, right. So ada soalan tak setakat ni? Degree measure of angle. Angle yang berada di sini So angle tu di dalam degree, darjah sebab dia sudut dan juga radian. Okay, so kita tengok ni radian measure of angle. So the radian is a standard international or SI unit of plane angular measure and SI symbol is radian.
So kalau you nampak dekat sini, ini adalah radius. So this one is a radius. So kat sini adalah 1 radian. Macam tu. So yang ni kita panggil sebagai 2 radian. Alright. Okay, so just 2 pi radians equal 300 degrees. So this means that 1 radian it is equivalent with 100 over pi degree. Okay, so and 1 degree is a pi over 8 radian. So here we can say that 2 pi radian it is equivalent with 300 degrees. So kalau garis lurus 180 darjah, so maknanya pi radian it is equivalent with 180 degrees. Okay. So kalau 1 radian, so ini unit lah, 1 radian equivalent with 100 over pi, 180 over pi, and for 1 degree, it is equivalent with pi over 180 radians. Okay, so ini dalam kiraan radian kepada degree dan degree kepada radian. Nanti kita akan tengok formula dia. Right? Okay, so next we look at converting radian to degree and degree to radian. So ini adalah formula dia. This one is a formula. Kita nak convert daripada degree kepada radian dan daripada radian kepada degree. Okay. So to change degree to radian, x degree, it is equivalent with x multiplied with pi over 180 degrees in terms of rate. Okay, dalam unit rate. So ini nak tukar daripada degree kepada radian. And the second one from radian to degree. So this is a formula. So you kena ingatlah formula yang ini. Dalam exam tak bagi yang ni. Jadi kena ingat. Okay. Okay, so kita tengok contoh yang ni. Macam mana kita nak convert daripada degree kepada radian. Okay, so kita ada 60 degrees. So based on the formula yang ni. So 60 degrees, it is equivalent with 60 multiply with pi over 100 degree. Okay, so kita darabkan. So 60 over 180, it is what 1 over 3. So 1 over 3 pi. So this one in the radian unit. 1 over 3 pi radian. Kalau you nak letakkan dalam decimal point pun boleh. We just plug in pi over 3. Dalam decimal places, you akan dapat 1.0472 radian. So, kalau you dalam exam, you nak bagi jawapan dalam bentuk pi ni boleh, dalam ni pun boleh. Okay, so ini maksudnya 60 degrees, it is equivalent with 1.0472 radian. Dapat tak? Faham tak ni? Boleh ikut? Boleh Okay, so B 100. Ya? Boleh. Boleh. Okay, so 130 degrees. Kita convert kepada angle. So 130 degrees, it is equivalent with 130 multiplied with pi over 180 degrees. Okay. So, guna calculator. So, 1 over 130 over 180 darabkan dengan pi. So, you akan dapat 13 over 18 pi. So, in terms of decimal, so here we have 2.269. Okay, so soalan contoh ni you boleh try sini lah sebab ada jawapan kat bawah ni. Okay, sama juga lah dengan 300 degrees. It is equivalent with 300 multiplied with pi over 180 degree. Okay, so jawapan dia adalah apa ni? 5.236. Okay, boleh cuba So untuk DEF boleh cuba. So jawapan ada dekat bawah tu. So next kita nak convert daripada angle, daripada degree. Daripada radian kepada angle. Daripada radian kepada degree. Okay, example 2. From radian to degree. Okay, so yang ini kita guna formula
X radian, it is equivalent with X times, darabkan dengan 180. Formula dekat atas tu. 180 degrees over pi. Over pi. 180 degrees over pi. Okay. So, yang ni 1.235 radian. You masukkanlah dalam formula dan you akan dapat jawapan dia. Okay. Okay, cuba buat. Dapat tak sama? So, kita ada 1.235 radian. In terms of radian, so kita nak tukar kepada degree. So 1.235 multiply with 180 over pi. Okay, so jawapan dia adalah 1.235 multiply with pi. Multiply with 180 over pi. So sama juga dengan 70.76 degrees. Apa tak jawapan ni? So pastikan you punya mode calculator dalam radian. Dalam radian. Okay. So yang ni pun boleh buat jugalah. 0.723 nak tukar kepada degree. Equivalent with 0.723 multiply with 180 over pi. So you akan dapat jawapan yang ini. Okay, so ini maknanya dalam 1.23 radian, it is equivalent with 70.76 degrees. Boleh ya? Ada soalan? Tak ada. So kalau tak ada, kita tengok arc length. So arc length ni adalah dia punya panjang bagi length dia. Bagi itulah dia punya panjang bagi kita panggil sebagai sektor. Okay. Okay, so tengok kat sini. Consider a circle of radius r centered at origin. So then the angle theta measured in radians. So make sure angle theta measured in radians. Okay, so subtends an arc of length S on the circle. Okay, so normally we call arc of length as S. So maknanya kita gunakan S. Okay, so for one complete revolution which is 2 pi radians, the corresponding arc length is the circumference of the circle 2 pi r. Okay, so kalau you tengok dekat sini, characteristic of circle, in circle we have quadrant. So quadrant tu maksudnya pecahan bagi bulatan lah. So dalam bulatan kita ada 4 quadrant. Quadrant yang pertama, quadrant yang kedua, quadrant yang ketiga dan quadrant yang keempat. So maksudnya dalam bulatan kita ada 4 bahagian yang utama. Okay, so ini kita panggil sebagai sektor. So sektor ni maknanya kita ada sektor lah. Sektor ni satu sektor, and then we have second sektor. Pecahan yang dalam bulatan, pecahan lagi. Selain daripada 4 kuadran tu, kita ada lagi pecahan. Itu kita panggil sebagai sektor. Okay, so ini kita panggil sebagai segmen. Okay, and then we have semicircle. So semicircle adalah separuh bulatan. Itu adalah semicircle. So selain daripada yang ini, kita ada arc. Arc maknanya ukuran. Ukuran bagi bulatan. So untuk arc kita ada dua jenis. Kita ada major arc. So major arc adalah ukuran yang paling panjang, yang paling besar. And then kita ada minor arc. So ini kita panggil sebagai minor arc. Yang ini major. Okay, so major arc is based on major segment. So maknanya dekat sini kalau kita ada bulatan, kita pecahkan kepada beberapa bahagian. Contoh yang ini. Okay, so yang ini kita panggil sebagai sektor. So sektor, kalau kita nak ambil yang paling besar, yang ini kita panggil sebagai major sector. Okay, so kita pecahkan kepada ni. So ini adalah major sector. Major arc. Okay, so yang ni jadi dia punya nak dapatkan arc dia bergantung kepada angle. So the angle untuk major arc adalah yang ini. Okay, so next untuk minor segment yang kecil lah. So ini adalah major segment.
Yang ini, yang color merah ni. Yang I shaded ni kita panggil sebagai major segment. Yang ini adalah yang dalam, yang kecil tu kita panggil sebagai minor segment. So ni minor segment. So maknanya yang ini adalah minor arc, yang paling ukuran bagi bulatan yang paling kecil. Okay, so minor arc bergantung kepada dia punya minor segment dan juga bergantung kepada angle. So ada beza ya. Yang biru tu adalah minor, yang besar itu adalah major. Okay. Okay, so sekarang kita nak cari macam mana kita nak dapatkan arc length. Okay. So as you know, in a circle we can divide into several sector or several segment. Okay. So yang ini adalah radius. Okay, so radius ni jarak dia sentiasa sama. Okay, so apa maksud radius? Radius adalah panjang ataupun jarak daripada center kepada end point. So yang membentuk bulatan ni adalah point sebenarnya. Ini kita panggil sebagai point. So yang ini radius adalah jarak daripada center, pusat bulatan. Okay, pusat bulatan kepada end point. Sinilah yang nampak ni kan. Itu adalah radius. Jadi radius ni dia sentiasa sama. Dia bergerak dia sentiasa sama. Okay. Selain daripada radius, kita ada diameter. So diameter adalah ini. Center. Ini diameter. Okay, so kalau nak dapatkan radius, so radius adalah separuh daripada diameter. So katakan diameter kat sini 10 cm. So dia punya radius kat sini adalah 5 cm. Okay, sebab radius it is equivalent with diameter over 2. So jarak dia pusat, jarak kiri dan kanan adalah sama. So radius dia bergerak, panjang dia sama sebab dia daripada pusat bulatan. Jelas So ini adalah komponen-komponen yang penting untuk kita dapatkan arc length ataupun komponen-komponen yang sangat penting dalam sistem bulatan. Okay, so apa yang lihat kat sini adalah formula bagi arc length. So S is arc length. So S yang ni. Untuk arc length kita ada dua, macam saya sebut tadi, kita ada major dan juga ada minor. So formula for arc length is R theta. So maknanya length itu bergantung kepada dia bergantung kepada kita punya sudut. Okay, so kalau sudut kita besar, so dia punya length akan jadi lebih panjang lah berbanding dengan sudut yang kecil. Okay, so S adalah arc length, so R is a radius, angle theta is a angle in radians. So ini sangat penting jangan pula kita ambil angle dari dalam degree. Tak nak, dia nak dalam radian. Okay? Jelas ya? Ada soalan tak? Note ni dah ada dalam future. Yang untuk ni. Yang ini sebenarnya saya dah lama share note ni. Kalau you perasan kan. Tapi saya share again. So tajuk dalam manual 406 tu, semua dalam tu semua nota untuk semua topik ada dalam tu. Okay, in fact saya ada juga share dalam group. Okay? Alright, okay. Alright. Okay, faham boleh ya? Kalau you nak yang I conteng-conteng ni pun boleh, nanti I share semula dalam group nanti. Okay? Alright, so ada soalan tak untuk arc length? Tak ada Right, so tak ada. Kita tengok yang seterusnya. Okay, so look at this example. Calculate the minor arc length and the major arc length for each of the following. Okay, so kita buat yang A. So macam mana kita nak calculate for arc length? So as you know, untuk formula bagi arc length adalah S equivalent with R theta. Okay, so theta ini mesti dalam bentuk dalam sebutan radian ataupun dalam unit radian. Okay, right. So minor arc length. So ini adalah minor. Itu adalah minor. So yang kali hijau ni, yang selain daripada minor, yang ini adalah major. Okay, so this one in the green color is a major arc length. Okay. So bila dia minta untuk cari minor arc length, so minor arc length kita guna formula ni S equal to R theta. So S it is equivalent with ataupun arc length bagi AB yang ini adalah R. So radius kat sini adalah 8 cm.
So 8 darabkan dengan 1.2 radian. Okay, sebab dia dah dalam bentuk radian, so tak perlu nak convert. So, dia memang dah dalam bentuk radian. So dia punya arc length adalah 8 darabkan dengan 1.2. Okay, so it is about 9.6 cm. Okay, ni length dia untuk minor. Okay, so untuk meja 8 darabkan dengan theta angle. So meja bagi theta, sudut bagi meja yang ini adalah this one. Okay, so kita dah tahu dah untuk complete bulatan. Okay, dia punya total bagi angle adalah 2 pi dalam radian 2 pi. So nak dapatkan angle yang untuk meja. So angle this one, it is equivalent with 2 pi minus tolakkan dengan yang kecil ni. So kita akan dapat yang besar lah. So 2 pi minus 1 over 2 radian. Okay, so angle dia adalah 2 pi tolakkan dengan 1.2. Okay, so dia punya angle adalah 5.08 radian. Okay, so therefore measure arc length here is 8 multiplied with 5.08 radian. So the answer here is 8 darab 5.08. So dia punya length adalah 40.64 cm. Okay, so ini adalah measure arc length yang merah ni. Yang hijau, yang hijau. Okay, boleh? Alright, so kita tengok yang B. So minor arc length. Minor arc length adalah yang colour biru ni. Yang ini. Daripada A ke B. Okay, so radian dia adalah 1.2. Radian pula. Radius tu jari Radius adalah 1.2 cm. So ini 1.2 cm. So ini of course lah 1.2 cm juga. Okay, so the minor arc length is as equivalent with radius 1.2 multiply with angle. So angle yang ini adalah 2.3 radian. 2.3. So multiply, darabkan je. 2.3. Okay, so 1.2 multiply with 2.3. So kita akan dapat 2.76 cm. So maknanya arc length ataupun ukuran bagi minor segment yang ini, A to B yang ini adalah 2.76 cm. Okay, so next kita tengok untuk meja. So yang kali hijau ni adalah meja. Jadi angle dia adalah yang ini. So this is the angle. Okay. Right. So angle untuk yang ini adalah 2 pi minus 2.3 radian. Sebab satu bulatan 2 pi. So 2 pi minus 2.3 radian. So dia punya angle kat sini adalah untuk meja angle is 3.98 radian. Okay, so kita nak cari measure arc length. So as equivalent with radius, so radius is 1.2 multiply with 3.98 radian. So the answer here is multiply with 1.2. Kita akan dapat 4.78 cm. Okay, faham major arc length and minor arc length. Okay, ada soalan tak? Jawapan dia memang dalam titik 2 titik perpuluhannya? Ya, betul. Okey, terima kasih. Sama-sama. Okay, yang lain ada soalan? So, kena ingat formula bagi arc length adalah yang ini. S equivalent with R theta. So, theta must be in terms of radian. So, S is the arc length sama ada minor ataupun major. Okay. So, kalau major, the length is based on the angle.
Okay, so kalau you nak cari untuk major arc length, so make sure the angle is a major angle. Kalau nak cari minor arc length, so the angle must be in the minor angle. Okay, yang penting angle mesti dalam radian. Okay, so CD ni boleh buat lah. Alright, so yang ni kalau minor arc length, dia bagi dalam major kan. So this one we need to convert into radian. Okay, so theta, kita tengok D. Okay, so theta is 230 degrees. So kita convert kepada radian. Okay, so dia akan jadi 230 degrees. 230 degrees multiply with pi over 180 degrees. Kita nak tukar, convert kepada radian. Convert kepada radian. Okay, so 230 multiply with pi over 180. Okay, so dalam radian angle dia adalah 4.001 in radian. Jadi untuk dalam minor dia adalah this one. So kita boleh tolakkan. Alah, dia punya arrow dia. Dia sepatutnya macam ni. Arrow dia. Okay, so yang biru ni adalah this one, it is about 2 pi minus 4.01. Okay, so the angle here is 2 pi minus the answer 2 point, this one 2.27 radian. Okay. Bila nak cari minor arc length, so kita based on the minor angle lah. So kita punya arc length adalah S, it is equivalent with R theta. So R kat sini, ini adalah R, so R is 12 cm. Multiply with 2.27 radian. Okay. So kita akan dapat jawapan 27.23 cm. Ini untuk minor arc length. Yang ini, yang color biru ni minor. Major. Green color. Major. Dia adalah S. It is equivalent with radius. So radius is 12. Multiply with the major angle. So major angle is 230 degrees. So after we convert into radian, we have 4.01 radian. So multiply with 4.01 radian. Okay, so the major arc length is 12 multiplied with 4.01. It is about 48.12 or 17. 12. Ada approximate lah kepada sini. Okay, 48 cm. Itu untuk major arc length. Okay, faham Yang penting dekat sini, degree mesti dalam ataupun angle mesti dalam radian. Okay, so untuk EF boleh buat ya. Okay, ada soalan? Jelas Ya ke? Okay, right. So kita tengok example 2. Example 2, find the angle in radians and perimeter in each of the following. Okay, so find angle. So soalan ni minta kita cari angle in radians and perimeter. So perimeter means that ukuran bagi lilitan. Okay, so maknanya ukuran ni adalah 12. Kat sini kita letakkan X. So the perimeter, it is about 12 plus 16 plus X. Okay. So untuk dapatkan X ni apa? Apa nilai X kat sini? .
Ni radius kan? So radius dia bergerak mana-mana dia akan Sama. akan sama. Yes. So perimeter dia adalah 12 plus 16 plus 12. So untuk perimeter adalah ukuran bagi lilitan sesuatu benda. So kalau untuk yang ini, lilitan bagi yang inilah, yang ini dengan arc length dia dan juga dengan radius yang ini. So ini semua adalah perimeter. So ukuran dia adalah 12 tambah 16 tambah 12. So untuk perimeter bagi sektor yang ini adalah 40 cm. Okay, right. So now we need to find angle. Okay, sepatutnya dekat sini jawapan dia. Dia ada bagi dua kolom, satu angle, satu perimeter. So perimeter adalah 12 plus 16 plus 12. So the answer here is a 40 cm. Okay, so untuk angle, kita balik semula kepada formula bagi arc length, which is S equivalent with R theta. Okay, so S dekat sini, S adalah arc length. So S is 1, 16. Yang ini adalah S. And then radius adalah 12. Okay, so now kita nak cari theta. Mudah je, you masukkan nilai S dan juga R dulu. So S kita adalah 16 equivalent with 12 theta. Okay, ataupun ada cara lain nak dapatkan theta based on this formula. So theta equivalent with S. So R ni you pindahkan ke sebelah, dia akan jadi bahagi. So S over R. So theta here is S over R. So S kita dah ada. So S is 16. R is 12. Okay, so selesaikan 16 over 12. So the answer here is 4 over 3. Ataupun dalam decimal 1.33 radian. Okay, so therefore the angle here is 1.33 radian. Macam tu. So kalau you nak bagi jawapan dalam bentuk pecahan boleh, dalam decimal places pun boleh. Tak ada masalah. Okay, so therefore the angle here is 4 over 3 radian and the perimeter for this sector is 40 cm. Boleh? Boleh buat? Okay, kita tengok B pula. So B, S dia adalah yang ni. Arc length, S is 8 cm and the theta kita tak tahu. And the radius, so this is a radius. So radius, ingat radius adalah jarak daripada center kepada end point, hujung ni. Okay, so inilah radius. So radius is 10 cm. Okay. So nak dapatkan theta based on this formula, S equals to R theta. So theta is about S over R, which is equivalent with 8 over 10. So theta is 0.8 radian. Okay. 0.8 radian. So for perimeter, 10 cm. Ini semua perimeter, 10 cm plus 8 cm plus 8 and plus 10. So the answer here is 28 cm. Right? Boleh? Ini pun sama jugalah. C dengan D boleh buat sendiri. Ada jawapan kat tepi tu, kat bawah tu. Okay, ada soalan untuk perimeter, angle and arc length? Tak ada Okay, tak ada. Bagus. Okay, yang ini. Example 3. Find the radius and perimeter in each of the following. So, dia suruh cari radius. So, kat sini kita dah dapat dia punya. Dah ada. This one is our S. So, S is 34. And the angle is 2.72 radian. Okay. So, apa-apa pun kita tengok dia, it is based on the formula. So, S, it is equivalent with R theta.
So untuk dapatkan R, kita pindahkan theta dan kita akan dapat S over theta. So masukkan je nilai S. So S is 34, theta is 2.72. So the radius is 34 over 2.72. 12.5 cm. So this is the radius. Okay, so maknanya panjang yang ni adalah 12.5 cm. So this one pun sama lah sebab dia radius kan 12.5 cm. So untuk perimeter 34 plus 12.5 plus 12.5 plus 12.5 plus 12.5 59 cm. Okay, so kalau you nak gunakan, nak perlukan berapa panjang tali yang diperlukan untuk sektor yang ini adalah 59 cm. Macam tu. Boleh? Boleh. So yang ini sama dengan yang ini lah sebab ini adalah radius. Radius. Boleh? Boleh. So kalau boleh kita tengok. Yep. Okay. Ada soalan tak? Example 3. Tak ada. Okay, kalau tak ada bagus. So, ini sama jugalah kita perlu cekkan radian. Ini kita punya angle. So this is our S. This one is S. This one is our angle. And this one is our R. So R, it is equivalent with S over theta. So masukkan je 68.46 over the theta is 4.2. So kalau dia dalam theta angle dia ni dalam bentuk degree yang macam D ni, you kena tukarkan kepada radian. Okay, so perimeter inilah 68.46 plus 2 radius. Okay. Okay, so untuk yang ini theta dia this one in degrees. So the theta it is equivalent with 40 degrees, which is equivalent with 40 times pi over 180 degrees. Nak tukarkan kepada radian. So 40 multiply with pi over 180. 0.698. So kalau you nak gunakan 2 decimal places, it is 0.7 radian. Okay, so therefore the theta is 0.7 radian. Okay, so kita punya S adalah this one. This is our S. Yang ini adalah S. And the theta is 0.7 radian. Okay, so kalau nak cari radius yang dia yang ni. So the radius, it is equivalent with S. 93.80 over 0.7. So you kan dapat nilai yang ini. Dapat tak? 16.8 cm. Bahagi 0.7. Baik. 9.83 divided by 0.7 in terms of radian. Sekejap. Radius S equal to R theta, so R S over theta. Okay, 68. Oh, I see. Salah. So, maknanya radius dia yang ini adalah sebab dia kan meja sektor kan, meja outline kan. So, dia punya degree yang inilah. 5.58. 5.58. 2 pi minus 0.7. Ya, betul. So, dekat sini ada 5.58. So, yang ini radius dia adalah, I guna colour biru bezakan.
So radius sama juga dengan 93.83 over this degree, this angle 5.58. 63.83 bagi dengan 5.58. Sekejap. Ya, baru kita dapat 16.8. Very good. Okay. So, dia punya perimeter adalah P. It is equivalent with 93.83 plus radius 16.8. Okay, and then plus second radius 16.8. So, you akan dapat jawapan yang ini. Boleh ya? Ada soalan? Tak ada. Okay. Bagus. Kita boleh tengok area. So now we look at area. So area of a sector of a circle. Area adalah keluasan lah. Keluasan bagi sektor. Sektor yang you shaded ni. Kita shaded ni. Kita nak cari berapa keluasan dia. Okay. So the area is based on the radius. Okay. Radius and angle. So ini adalah formula bagi area of a sector. Okay. 1/2 r squared theta. So r is the radius, theta angle in radians. Okay, angle in radians. Okay, right. So kita tengok example 1. Calculate the area minor and major sector for each of the following. So untuk sector ni kita ada dua jenis, satu minor, satu major. So as usual, minor adalah yang kecil lah. Minor. Yang ini adalah major. Okay, so dia punya angle pun akan berbeza lah. Kita ada angle for minor sector and angle for major sector. So ini adalah untuk major. Angle for major. Okay, so kita cari untuk area minor yang gelap ni. So the area, it is equivalent with 1/2 r squared theta. So radius yang ini, so radius is 8 cm. So 1/2 multiply with 8 squared multiply with 1.4 radian. Okay, darab je 1.4. So 1/2 8 squared times 1/4. 1/2 squared multiply with 1/4. Okay, so yang ni the area is 44.8 cm squared. Okay, so kalau area unit dia adalah cm squared, cm kuasa 2. Kalau length biasa, jarak tu cm saja. Kalau isi padu, cm power of 3. Okay, so untuk area of major, kita kena cari angle bagi major. Major angle is about 2 pi minus 1.4 radian. Okay, so 2 pi tolakkan dengan 1.4. So angle bagi major sector is 4.88. Alright, so the area, it is equivalent with 1/2. So radius is 8 cm. So untuk area 8 to the power of 2 times 4.88. Okay. 1/2 multiply with 8 squared multiply with 4.88. Okay, so the answer here is 156.16 cm squared. Okay, so maknanya keluasan bagi major sector adalah 156.16 cm squared. Ni kalau kita guna unit cm lah. Boleh juga bergantung kepada soalan. Kadang dia guna unit of feet, kaki. Keluasan bagi bulatan dengan unit kaki persegi. Biasa kita sebut cm persegi lah keluasan dia. Ini kalau yang
biasa ukur tanah ni faham lah. So kalau tanah itu bulatan macam ni, macam ni lah caranya untuk kita kira. Okay, boleh? Ada soalan? Tak ada. Alright, so untuk B ni, area of minor. So mesti kena ada angle dan juga radius. So radius dah ada. So radius is 9.2 cm. And angle for minor sector is 1.8 radian. And the angle for major sector, this one, okay, sama juga dengan 2 pi minus 1.8 radian. So nanti masukkan dalam formula. Tolak 1.8. So yang ni untuk angle for major sector is 4.48 radian. Okay, boleh ya? Right. So radius sama, radius tak berubah. Okay. Alright, so ini adalah area. So ada banyak latihan kat sini, boleh buatlah. Ada jawapan dia sekali. Okay, ini find the angle in radians and perimeter in each of the following. Okay, so yang ini dia bagi keluasan tapi dia tak bagi arc length. Jadi arc length tu you kena cari. Okay, so kalau yang ini adalah area. So this is our area and this one is our radius. Okay, so kita boleh take note dekat sini. So area 48 cm squared and the radius is 8 cm. So angle kita kena cari. Okay. Right, so how to find the angle? So it is based on the formula for area. So formula for area is 1 over 2 r squared. So r squared theta. Okay. So theta sama juga dengan 2a over r squared. Yang ni. So apa-apa pun kena ingat formula dia. Ni formula bagi area. Alright. So masukkan nilai A dan juga R. Kita guna R besar kan? Boleh je R besar kecil, tak ada masalah. Janji tahu R tu adalah radius. So theta sama juga dengan 2A. So 2A, 2 times 48 over R squared, 8 power of 2. So the theta is 2 times 48 divided by 8 squared. Okay, so theta is 1 over 5 radian. So this is our theta. Okay, so untuk parameter, parameter sama juga dengan S. So this is S. S plus 2 radius. 2 radius maksudnya 8 cm plus 8 cm. So yang ni pun 8 cm lah sebab dia sama kan. So untuk kes yang ni kita kena cari S. So S adalah arc length. So arc length is about, formula bagi arc length S R theta. So R theta, theta yang ni masukkan je lah. So R adalah 8, theta adalah 1.5 radian. So S adalah berapa tu? 8 darab 1.5, 12. So S arc length is 12 cm. So maknanya perimeter dia adalah 12 cm plus 2 times 8. Okay. 12 tambahkan dengan 2 times 8 is 28 cm. Okay, so this is our perimeter. Ukuran lilitan bagi sektor yang ini ada 28 cm. Okay. Boleh? Okay, so yang B ni boleh buat Ada soalan tak untuk yang ni, example 2? Tak ada. Tak ada. Senyap tu tak ada lah tu. Okay. Right. Yes. Yang 2A per R2 tu
yang 2A per tu dia macam mana? Dia daripada formula ni A equal to 1/2 R squared. So yang ini adalah okay, this one ini. Okay, kita nak cari theta kan, nak dapatkan theta. So 2 ni kita boleh bawa ke sebelah dan dia akan jadi 2A. Equivalent with R squared theta. R squared theta. Sekarang kita nak theta saja. So kita nak theta saja, maknanya kita perlu pindahkan R kuasa 2 ke sebelah. Kita perlu pindahkan dia ke sebelah. So yang ni dia adalah darab kan, operasi darab. So bila dia pindah sebelah, dia akan jadi operasi bahagi. Okay. So daripada sini kita akan dapat 2A over bahagikan dengan R kuasa 2. Sama juga dengan theta. So theta it is equivalent with 2A over R to the power of 2. Oh, okay. Macam tu. Faham. Terima kasih. Okay, sama. Okay, ada soalan lain? Tak ada. Alright. Dia macam tu juga. Kalau kita nak dapatkan area, you kena you kena pindahkan, katakan you nak dapatkan area ini formula area lah. Katakan you nak dapatkan radius, sama jugalah you perlu pindahkan 1/2, you pindahkan sebelah, dia akan jadi darab. Dan theta you pindah sebelah, dia akan jadi bahagi. Macam tu. So tunjuk untuk radius untuk R squared, dia sama juga dengan you pindahkan 1/2 ke sebelah, dia akan jadi darab lah. So 2A over theta, dan sebelah dia akan jadi bahagi. Okay, so therefore R, sebab dia kuasa 2, sama juga dengan square root 2A over theta. Ini kalau kita nak dapatkan R, radius. Faham ya? Macam tu. Faham. Okay, very good. Okay, so yang lain ni boleh buat lah. Ada jawapan bawah ni. So boleh buat. Okay. Sama jugalah ni. Find radius, the structure radius and perimeter in each of the following. So dia bagi area dan juga gradient. Dia bagi area dan juga angle. So area ini adalah 68.85 and the angle here is 1.7 radian. So radius, tulis balik formula bagi area. A equal to 1/2 R power of 2 theta. Okay, nak dapatkan radius, kita gerakkan 2 ke sebelah dan juga theta ke sebelah. So kita akan dapat R kuasa 2 equivalent with 2A over theta. Okay, so yang ini R sahaja, nak radius sahaja, so radius. Pindah yang ini kuasa, so ke sebelah dia akan jadi punca kuasa 2. 2A over theta. So kita cari radius dia. So 2A, 2 times A, 68.85 over theta. Theta is 1/7. 1.7. Okay, apa nilai dia? Square root 2 times 68.85 divided. Dapat 81 madam. 9 cm. Betul tak? 9 cm. Very good. Okay, so the radius is 9 cm. Right, so perimeter, so ini 9 cm. Ini pun sama 9 cm. So untuk perimeter kita perlu cari S. So S dia tak bagi kan? So kita cari S. So untuk cari S, kita guna formula S equivalent with R theta. Radius darabkan dengan angle. Okay, so radius 9 multiply with theta 1.7 radian. So have 9 plus 9 times 1.7, 15.3. So this is our S. So hence for P, perimeter is S plus 2R
Sama juga dengan 15.3 plus 2 times radius 9 cm. So jawapannya 33.3 cm. So ini adalah perimeter dia. Okay. Boleh buat tak? Boleh, madam. Okay, very good. Alhamdulillah. Okay, so ni boleh share. So macam kat atas ni lah. So radius is a square root 2a over theta. So E is the area. So area has been given to us. And the theta is also has been given to us. So kalau dia bagi theta, dia bagi angle kat bawah ni, tak ada kaitan kan? Jadi you kena cari yang atas ni. Ya, macam tu. Dan soalan untuk trigonometry ni dia boleh berbagai-bagai soalan dia boleh bagi. Okay, kadang dia suruh cari yang ini tapi angle yang ni tak bagi. Dia bagi angle yang kat sini. So kita kena cari angle yang atas ni. So ingat untuk satu bulatan penuh, angle dia adalah 2 pi. Okay, 2 pi. Kalau dalam degree 360 darjah. Selalu kita sebut berubah 360 darjah. So kalau kita ikutkan sistem bulatan, dia akan balik tu the original. Macam tu. Okay, faham So untuk garis lurus 180 darjah. So bersamaan dengan pi radian. Macam tu. Okay, boleh ya? Alright, so tengok example 4. Example 4, so calculate the angle at the center of a circle whose diameter is 10 cm. So diameter is 10 cm. And the area of a sector is 5.5 cm squared. Okay, so area dia adalah 5.5 cm squared. Okay, so the question asks you to calculate, ini soalan dia, calculate the angle at the center of a circle. Kena cari angle dia. Okay, yang circle dia ada diameter 10 cm. So bila diameter 10 cm maksudnya radius dia adalah 5 cm. Okay, dia macam ni lah gambaran dia. Kita ada bulatan and then we have a diameter. So diameter adalah jarak daripada endpoint kepada endpoint melalui center. So center dia dekat sini. Okay, so jarak dia adalah yang ini diameter daripada sini ke sini adalah 10 cm. Hujung ni 10 cm. Jadi radius dia adalah bahagi dua lah. Kiri dan kanan sama radius dia. Jadi radius dia sama juga dengan 10 over 2. So the radius is 5 cm. So maknanya sini 5 cm, sini pun 5 cm. Okay. Right, so dia suruh cari angle. Apakah angle dia? Angle apa dia? And the area this one. Okay. So based on this diameter, we identified that our radius is 5 cm. Okay, so 5 cm. So area tadi kita dah discuss. So area is 1 over 2 r squared theta. Okay. So theta kita kena cari. Dia pun suruh cari theta kan. Okay, so cari theta. Berdasarkan formula yang ini, so the angle is 2a over r squared. Okay, kita nak cari angle. So kita pindahkan 1 over 2 ke sebelah, dia akan jadi darab. And r squared dia akan jadi bahagi. So our theta is 2a over r squared. So a dia dah bagi. So a is 5.5 cm. Alright, so masukkan je 2a, 2 times 5.5 over r squared. So r is 5 cm. So 5 to the power of 2. So kita cari angle dia. 2 times 5.5 divided by 5 squared. Alright, so the answer here is 0.44 radian. Ini angle dia. Okay. So
So maknanya kalau dalam gambar rajah yang ini adalah bulatan. Okay, so ini adalah center dia, sini center. So this is the radius. Radius 5 cm. 0.44 radian. Ini dah lebih kurang lah, ini theta dia. Okay, macam ni. So area yang ini, area yang berada di dalam ni adalah 5.5 cm square. Okay. Area dia. Okay, faham ya? Yang itulah. So dalam exam dan soalan macam ni tak perlu nak draw pun circle tu, tak perlu. Just cari je apa yang dia minta. So untuk soalan macam ni dia minta angle. Calculate the angle at the center of circle whose diameter is 10 cm. So bila diameter 10 cm maknanya radius dia adalah 5 cm. Okay, and the area of the sector is 5.5 cm square. Okay, boleh ya? Untuk example 5, okay, so the area of center of circle is with diameter. So diameter 12.5, so radius sama juga dengan 12.5 divided by 2. So the radius is 12.5 over 2. Yep, 12.5 over 2. 6.25 cm. So this is a radius. Ni adalah area. Okay, so find the length of a major arc of the sector. So kita cari arc major arc. Okay. Alright. So untuk arc length, so bila dia minta untuk major arc ataupun arc length, apa yang you kena perhatikan adalah formula bagi arc length. Okay, so tadi kita discuss untuk dapatkan arc length. Formula dia adalah arc length in terms of S lah. Okay, so arc length is S. This one is S. So S it is equals to R theta. So bila dia kata R theta maknanya ada dua komponen yang you perlu ada, iaitu radius dan juga theta. Okay, so dalam statement yang ini theta tidak diberikan tetapi dia bagi kita area. So daripada area ni kita boleh dapatkan theta sebab radius dah ada. Okay, alright, so apa yang kena buat kat sini adalah first kita kena cari theta ataupun kita kena cari angle dia. Okay, so angle ada kat sini ada area. So formula for area is 1 over 2 R squared theta. Okay, R dah ada. So R is 6.25 cm. Area pun dah ada. So area is 25.34 cm. Okay, so area dah ada. Okay, so area dah ada. Radius dah ada. So tinggal cari theta je. So theta sama juga dengan 2A over R squared buat ke sebelah dia akan jadi bahagi R kuasa. So masukkan saja 2 times A 6.25 over 25.34. So the angle 2 times 6.25 over 25.34. 0.49. Kita tengok dulu. Right, so jangan panik. Okay, so ini kita tahu ini adalah theta yang mana. Okay, so ini kita punya circle. So this is our center. Find the length, diameter to 1.5. So ini diameter dia. So radius dia adalah 6.25. Okay, so kita tengok kat sini. Ini adalah arc length angle bagi minor sector. Angle bagi minor sector. So macam mana kita boleh tahu minor? The area of this one. Kita nampak nilai dia kecil kat sini kan. 0.449. So 0.49 is anggaran dekat sini lah.
Okay, Yup. 0.49. Yes. Madam, yang R kuasa 2 tu tak ada pun dekat 25.34 tu. Belum ada. Mana? R squared. 50.68 mana Ni madam? salah masuk ni. Terbalik. Betul salah masuk. Okay, so 2A, so 2 times 2, 25.34 over 6.25 to the power of 2. Okay, so 2 times 25.34 over 6.25 squared. Right, so angle dia adalah 1.297, 2.97 radian. Kalau you nak letak 1.3 pun boleh, tak ada masalah. Okay, so this is the angle. Kita nak cari major arc of a sector. Major arc of a sector yang paling besar lah, yang major So as r theta. The area of a sector of a circle with diameter 12 and this one. Circle. Find the length of the major arc of a sector. Okay. So r theta, so r is 6.25 multiplied with 2 pi minus 1.297. Nak bagi kan? 6.25 times 2 pi minus 1.297. Okay, so we have 31.16. So this is a major arc length. Okay, so kenapa saya nak tolakkan 2 pi dengan angle yang kita dapat ni? So kalau kita tengok yang ini adalah angle yang kecil lah. Inside here, yang dalam ni. Okay, so kita nak major arc length. So major arc length adalah yang ini. So kita kena cari angle yang kat luar ni. Okay, so as you know untuk satu bulatan 2 pi. Jadi 2 pi kita tolakkan dengan angle yang kecil ni, which is in the minor sector. So 2 pi minus with 1.297. Okay, so jadi angle untuk major sector is about 2 pi tolakkan dengan 1.297. So it is about 4.986 radian. Angle untuk major sector. Boleh? Faham tak? So mana yang dia kata area tu, area yang 25.34 cm per centimeter second, centimeter squared yang di dalam ni. Yang color eye shade, yang color orange ni. Ini adalah area dia. Area yang ini. Okay, faham? Faham Okay, very good. Alright, so okay, example 6. Example 6, figure 1 shows a circle with a center 0, center at O. Given the length of major arc PQ, so PQ yang ini, yang length yang dia kata major major arc PQ. Major arc PQ, this one. Major arc PQ 12.42 cm. So this one is about 12.42 cm. Okay, so the question cm. So if the angle POQ is 2.4 radian, so find the radius of a circle and the perimeter of POQR. So kita cari perimeter yang ni. Alright.
Okay, so now kita cari radius of a circle. Okay, radius. So S kat sini, S dia adalah 12.42. Okay. Right, so kita tahu dah formula bagi, kita jawab untuk A kat sini. Radius, sebab dia bagi kita arc length. So S, it is equal to R theta. So R, small r lah, senang. R theta, so R it is equivalent with S over theta. Okay, tapi be careful dia kata apa ni? Given the length of a major arc PQ is 19.42 cm. 19.42 cm. Jadi angle bagi arc, bagi major arc length ni adalah di sini. Ini dia punya angle dia. So angle yang ini adalah 2 pi minus 2.4. Betul. Okay. So kita punya angle dekat sini adalah untuk major sector is 2 pi minus 2.4 radian. 2 pi minus 2.4 radian. The angle is about 3.88 radian. Okay, baru kita boleh cari radius dia. Kalau kita guna angle yang 2.4 ni, tak betul lah. Sebab dia tak bagi kita arc length bagi minor sector. Dia bagi kita arc length bagi major sector. Okay, so therefore the R here is S over theta. So kita masukkan S. So S is 12.42 over theta 3.88. Masuk je macam tu. 12.42 divided by 3.88. So radius is 3.2 cm. Okay, ini radius dia. Radius adalah 3.2 cm. 3.2 radius dia. Okay, so next we'll cari perimeter of POQR. Okay, so bila perimeter maknanya lilitan bagi sekeliling lah. Bagi sekeliling yang ni. Okay, so perimeter is B. Perimeter is for major POQR. So POQR, POQR. Dia suruh cari perimeter yang ni. Baca balik. POQR. Perimeter yang color biru tu. Bukan color orange. Okay. So bila nak cari perimeter bagi color biru yang ini, POQR, kita perlu cari S yang ini, which is minor sector. Okay, so minor sector. Perimeter is S plus 2R. Okay, so S minor sector is about R theta. So R theta, R is 3.2 multiply with theta. Yang ini, minor sector. Okay, sebab kita nak cari untuk arc length bagi minor. Okay, so 3.2 multiply with 2.4 radian. So the arc length for S untuk color biru tu atau untuk minor, 3.2 times 2.4 is 7.68 cm. Okay, so jadi dia punya perimeter dia adalah berapa perimeter dia? 7S 7.68 plus 2 times radius. So radius is 3.2. So jawapan dia adalah 7.68 plus 2 times 3.2. It is about 14.08 cm. Okay, ini adalah perimeter bagi POQR, which is a blue color. Okay, boleh faham? 3 point. Boleh Boleh, madam. Okay, very good.
Figure 1 AB. Oh, ada lagi soalan dia. The area of a major. Baik, jap. Satu ni. 5 cm. POQ. Yes. 5 cm. 5 cm ni. Sekejap jawapan yang mana? POQ 2.4. Kat luar dia bagi length of major arc. Length of major arc PQ. Major. Okay ni. 19 S 19.42 lah, salah, bukan 12. 19 kat sini. Ni 19.42. So dia punya S adalah S dekat sini adalah 19 ni 19. Cuba betul kan? 19.42. So kat sini adalah 19.42. So radius dia adalah 19.42 divided by 3.88. It is about 5 cm. 5 cm. Okay, dia ni salah. Tadi saya letak berapa? 12. Kan ni. Jadi untuk yang ini R dia adalah 5 cm. 5 cm darabkan dengan theta which is 2.4 radian. So S dia length bagi S which is a minor sector 5 times 2.4 12 cm. So perimeter dia adalah 12 plus 2 times 5. So the answer here is 12 plus 2 times 5 22 cm. Betul. Okay, so perimeter dia adalah 22 cm. Yang color biru tu. Yang ini adalah 5 cm. This one is about 5 cm. Okay. Ada lagi soalan dia. C. The area of the major sector POQ. Dia suruh cari area bagi major sector POQ. So we need to find the area yang color orange tu. The area yang ni. Apakah area dia? Okay. So cari area dia. So area 1/2 R squared theta. So 1/2 times 5 squared. So theta untuk major sector yang tadi kita dah dapat tu 3.88. Masukkan saja. Times 3.88. So kita akan dapat jawapan. .5 cm squared. Okay? Faham tak? Boleh tak? Ada soalan? Kelas okey ke? Okay, madam. Okay. Right. Okay, so sample 7 ni pun boleh buat sendiri sebenarnya. Okay, so figure 2 shows a circle radius 6 cm. The length of the arc APB yang ini, yang besar tu, is 24 cm.
So this one S dia adalah 24 cm. Okay, so the S is 24 cm. So find the angle in radians and the area of the minor sector. So you kena cari area yang minor lah. Area yang ini, apa dia area dia. Okay. Alright, so apa yang dia bagi kita lah radius 6 cm. The length of APB 24. So bila kita dah ada radius dan dah ada arc length, so kita boleh dapatkan theta. Right, ini boleh buat So jawapan dia 4 radian. Okay, so area of minor sector maknanya you kena cari angle yang minor, yang ini. Right. Boleh tak buat sendiri ni? Kita tengok example 8. Example 8. Okay. So biasa soalan-soalan exam biasanya macam ni lah. Okay. Okay, so look at this one. Figure 3 shows the right triangle PQR. So kita ada triangle PQR, segitiga sudut 90 degrees, sudut 90 darjah ataupun segitiga tegak macam itulah. And a major arc AB of a circle at R with diameter 10 cm. Okay, so dia punya diameter adalah 10 cm. Jadi dia punya radius adalah circle at R. So radius adalah 10 divided by 2. So radius sama juga dengan diameter over 2. So our diameter, ni adalah diameter kita, 10 cm. So diameter is 10 over 2. So maknanya radius dia adalah 5 cm. Okay, so radius is 5 cm. And then dia bagi tahu apa? If PQ 5 cm, so PQ 5 cm and the angle ARB is 24 degrees. So find the length of minor arc AB. Kita kena cari AB yang ini. Okay, right. Kita tengok A, minor arc AB. S, it is equivalent with R theta. Okay, so R theta. So theta kat sini adalah 24 degrees. So kita convert kepada radian dan kita akan dapat 24 multiply with pi over 100 degrees. So kita akan dapat 24 darabkan dengan pi divided by 180. Okay, so angle dia adalah angle bagian ni in radian is 0.41 radian. Okay, so S sama juga dengan R. R is 5 cm multiply with 0.41. So it is equivalent with 2.0944 cm. Okay, ni. Right, so ni jawapan dia. Okay, so B boleh tak cari perimeter of the shaded region. So perimeter of shaded region adalah ukuran bagi lilitan yang ini, shaded region yang dikalakan tu yang ni. Okay. Right, so yang ni kita dah tahu dah 5 cm. Jadi kita kena cari major arc length. Major arc length. So how to find this S? So theta dekat sini adalah 2 pi minus 0.41. Cuba buat, dapat tak? Jawapan dia. Okay, and then find the shaded region. So yang ni perimeter sama juga dengan S plus yang ini, ukuran yang ini adalah 2 radius. 2 times R. Dapat tak 39.322? So untuk area 1 over 2 R squared theta. So dia suruh cari
area of the shaded region. So area of the shaded region is based on this angle. You masukkan je lah dalam tu. 1/2 radius. Radius kita adalah berapa radius kita tadi? 5. 5 squared multiply with theta. Theta is 2 pi minus 0.41. So you akan dapat nilai dia yang ni. Okay, boleh tak? So S yang ini macam nak dapatkan S sama juga dengan R theta. So theta untuk meja yang ini 2 pi minus 0.41. Okay, dapat tak? Dapat Boleh Okay, ada soalan untuk sampel 8. Tak ada. Banyak lagi ni untuk trigonometry. Okay, sampel 9 boleh buat sendiri tak? Figure 4 shows 3 EF. Dia ada 3 layer ni, bulat kecil, sedang dan paling besar. Okay. So figure 4 shows 3 arcs AF. This one is AF. BE. So BE green color. So this one is a BE. And CD. So CD yang ini. Orange. So CD yang ini. CD. After circle centered at 0. So this one is our center. With radius OA, OB and OC respectively. Okay, so ini adalah radius bagi 3 circle. Kalau you perasan ni adalah 3 circle. Dia ada dalam tu ada bulat. Circle dia macam ni lah. Color biru. Tapi dia ambil a portion lah. Color biru. Lepas tu ada lagi besar sikit. Color hijau. Dan lagi satu color orange yang paling besar sekali. Macam ni lebih kurang. Dia punya circle. Full circle dia macam ni. And then all the circle centered at O kat sini. Okay, jadi kalau you nak dapatkan radius bagi yang the biggest circle is from here to here. So ini radius dia. Okay, jadi radius untuk yang paling besar, jarak dia daripada OA, OB dan terus ke OC. Macam tu. Okay. So kita tengok sini, OA and AB are equivalent, which is 2.5 cm. So OA and OB sama. OC. So OC is 10 cm. So OC radius dia daripada O ke C. Total daripada O ke C ni adalah 10 cm. 10 cm. Okay. Tu dia. And the arc length BE. So BE, arc length BE dekat sini adalah 9 cm. And CD. CD this one yang color orange tu. Arc length dia adalah 18 cm. 18 cm. So yang color hijau, BE 9 cm. Okay. So the question asks you to find the angle AOF. Angle AOF. Yes. Kena cari angle yang ini. Kalau kita tengok pada sektor yang ini, angle bagi ketiga-tiga circle adalah sama di sini. Ini angle dia. Okey. Boleh cari. Kita cek satu. Angle AOF. Angle theta. So theta bagi EOF. Sekejap. Kita nak guna formula apa ni? Nak guna area ke nak guna S?
Kita guna S lah. S equals to R theta. So radius kita dah tahu dah. So radius adalah jarak OA and AB adalah 2.5. So OA dekat sini 2.5. 2.5 cm. Jadi OB dia akan jadi 2.5 times 2.5. Macam tu. Total lah. Total bagi jarak OA dan AB. Okay. Alright. So sekarang kita nak cari yang ni. Length bagi biru ni dia tak bagi kan. Jadi kita ambil yang radius bagi OB. Gitu. Okay, cuba buat sama-sama. So radius OB. Kita cakap OB sama juga dengan OB. 2.5 plus 2.5 ataupun 2 times 2.5. Dia sama kan? 5 cm. So theta kita tak tahu. Kita kena cari. Jadi S untuk SBE okay. So BE yang ni adalah 9 cm. 9 cm. Okay, jadi theta is radius. So this one is R. Yang ini adalah S. So angle is S over R. Sama juga dengan 9 over 5. 9 over 5 sama juga dengan 1.8. 1.8 radian. Begitu. Okay. So theta kat sini adalah 1.8 radian. Okay, ada soalan tak untuk yang ni? Okay, so next kita cari area. Area ABEF. ABEF. Kita nak area yang ini je. Macam mana dapatkan area yang itu? Kita nak yang ini je. Area ABEF sama juga dengan area the whole sector untuk OBE yang ni yang second circle ni, yang kali hijau tu. ABEF sama juga dengan kita letak area 1 lah. So area 1 minus with area 2. Area 2 yang kecil tu. So bila besar tolak yang kecil ni, kita nak yang ni, kita akan dapat yang kita shaded tu lah. Okay, sebab dia minta area ABEF. So ABEF yang ni, ABEF. Okay, jom kita cari area sama-sama. Okay, so first kita kena cari area 1. So area 1 sama juga dengan 1 over 2 R squared. So R squared area 1 yang OBE. Yang ke semua ni. Yang kali hijau ni 1 over 2 radius dia adalah 5 squared. Angle dia sama 1.8. So area 1 adalah 22.5 cm squared. Area 2 1.2 times 5 radius dia adalah area 2 yang kecil tu. Sektor yang kecil tu. Minor sector. Yang ini. Okay, so yang ni adalah area 2. Okay, so dia punya radius adalah 2.5. So 2.5 cm squared. Multiply with the angle 1.8. So 1 over 2 times 2.5 squared times
1.8. So kita akan dapat 5.625. Okay, so therefore area bagi A, B, E, F sama juga dengan the biggest area, area 1, 22.5 minus 5.625. 22.5 minus 5.625. 16.875. So ini adalah area bagi yang ini A, B, E, F. Dapat tak? Boleh tak? Perimeter bagi A, B, E, F. Okay, so you kena cari as untuk yang ini. As E, F. Dan juga A to B dah tahulah A to B sama dengan E, F. Okay, 2.5. So as sektor bagi AF sama juga dengan R theta. AF sama juga dengan R theta 2.5 darabkan dengan 1.8. Kelas dapat tak ni? Ke saya short sendiri ni? Dapat, madam. Dapat Okay, good. Okay, so untuk AF 4.5. Okay, so nak cari perimeter kan? So AF dah dapat, BE dah dapat 9 cm, AB dan juga EF sama dia punya jarak dia. Okay, right, so perimeter dia sama juga dengan 4.5 plus 9 plus 2.5 plus 2.5. Okay, 18.5 cm. Tu dia. Okay, so yang ni untuk AF, minor arc. Yang ini adalah untuk perimeter. Okay, boleh? Boleh, madam. Okay, very good. So yang ni boleh buat sendiri tak? Sampai stand ni. Boleh cuma dia lebih kurang je. Cuma dia punya info tu macam ni dia bagi midpoint. Ni biasa. Figure 5 shows the angle AOB angle and B is the midpoint of OD. Midpoint. So bila midpoint dia adalah titik tengah kan. So bila dia berada tengah jadi di sebelah kiri dan kanan dia punya jarak adalah sama. Okay, so kita boleh katakan the length OB and BD are equivalent. Sama. Right, so given AB 10 cm. AB 10 cm, dia dah bagi kat situ. Right, so if OD is 8 cm, yang daripada O ke D, jarak dia kat sini sampailah D dekat sini 8 cm. Jadi apakah radius dia? Radius dia adalah O to B, OB. B adalah midpoint. Itu clue-clue dia lah. Okay, so find angle in radian. So kita dah dapat R, dah dapat S. So kita boleh dapat angle. The parameter of the shaded region of A, B, C, D. Yang ni, kita kena cari parameter yang ini. So means that you kena cari yang ini. S yang ini. S yang ini. Radius dia daripada sini ke sinilah O to C. So O to C dan O to D is the same thing. So dia beri S kat sini. Okay, so cari ni S kat sini. AC, yang ini dah tahu dah, sektor dia 10 cm. And BD, itu adalah parameter bagi shaded region. And the last one, find the area of the major sector AOB. AOB yang major. So yang major yang inilah yang kat luar ni. Gitu. Okay, boleh? Cuba buat example 10. So kalau ada problem boleh tanya. Macam mana tak dapat jawapan ni, boleh tanya saya lah. So ini jawapan-jawapan dia.
So ada soalan ke untuk area dan juga untuk apa tu nama dia? Arc length. Tak ada Okay. Right, so ini adalah angle. Positive and negative angle. So kalau kat sini positif, atas positif, bawah dia negatif. And acute angle antara 0 ke 90 darjah. Itu kita panggil sebagai acute angle. And kita ada obtuse angle. So obtuse angle dia punya degree dari 90 darjah ke 180 darjah. Yang terbuka macam tu kita panggil sebagai obtuse angle. Right, so straight angle, garis lurus lah straight angle yang ni. Yang ini adalah 180 degrees. Okay, so ini adalah straight angle. This one is right angle. So right angle is a sudut tegak 90 degrees. And quadrantal angle. So quadrantal angles is started with 0 degree. Kat sini 90 degrees. So this one 100 degrees. Kalau you putarkan, gerakkan angle dia kat sini, membawa kepada 180 darjah, bawa lagi 270 darjah, sampai sini 360 darjah. Okay, dia berputar daripada sini, daripada first quadrant. Okay, so dalam untuk kita ada empat pecahan first quadrant, second, third and fourth. First quadrant, sudut dia 0 ke 90 darjah. Second quadrant 90 to 180 degrees. Kalau third quadrant 180 degrees to 270 and for fourth quadrant 270 to 360 degrees. Itu adalah semua angle lah, sudut. Okay, ada soalan tak untuk sudut ni? Tak ada Right, so ni represent each of the following angles in Chartesian plane and state the quadrant of the angle. So kalau dia kata example 60 degrees. So maknanya ni adalah quadrant yang pertama lah. Sebab quadrant pertama 0 ke 90 darjah. So 70 degrees. Which quadrant? First, second, third or fourth? First. First. So dia lebih kurang kat sini lah. Ni 70 degrees. Okay, first quadrant. Quadrant yang pertama 150. Second. Second. Sebab dia dah melebihi daripada 90 degrees kat sini. So yang ni anggarannya dalam 150 degrees. Macam tu. 190 lebih daripada 180. So kat sini lies on the third quadrant. Okay, boleh? 415 degrees. Macam mana ni? Kita ada satu putaran lengkap 360 darjah. Macam mana? Okay, so yang ni 415 tolakkan dengan 360 darjah. Jadi ada berapa balance tu? 415 minus 360, 50 degrees. Yes, 55. Okay, so dia membuat satu putaran lengkap sini dan dia berhenti di sini. 55 degree kan sebelum 90 degree. So kat sinilah first quadrant. Okay, membentuk satu putaran lengkap dan dia stop pada sudut 55 darjah. Iaitu pada first quadrant. Boleh? Macam tu. Okay, boleh? Alright. Coterminal angle, to obtain the coterminal angle, we need to obtain a positive angle less than 360 degrees by adding or subtracting 360 degrees. Yang tadi itulah. Okay, so assuming that the angle stand the position, find the positive angle less than 360 degrees. That is coterminal with 420 degrees. Okay, so kalau negative 120, kat mana degree dia? 120. Okay, 120 di sini. So this one is 120 degrees. Kalau negatif, dekat mana dia punya sudut? Bawah dia.
Bawah dia. Bertentangan. Yes. Yang ni adalah negative 120 degrees. Betul. Dia positif, negatif tu dia punya position lah. Okay. Position dia. Okay, so ini ada degrees. Ada soalan tak setakat ni? Okay, so itu basic-basic bagi sudut. Ya. Okay, so sekarang kita tengok trigonometry ratios. Nampak skrin ni? Okay, so tadi kita dah kenal first quadrant, second, third and fourth. Okay, so 6 trigonometric ratios of an angle are listed below. Trigonometric functions of a right triangle. Okay, so untuk trigonometric, it is actually based on right angle triangle. So sudut tiga yang bersudut tegak 90 darjah. Okay, so untuk trigonometric, it is based on theorem Pythagoras, which is h squared plus o squared plus a squared. So apa h? H is hypotenuse. So hypotenuse length yang paling panjang lah. So kalau dalam sistem bulatan, kita ada bulatan, kita ada sudut, kita ada radius, and then this one. Okay, so daripada sini kita akan ada angle. So kita akan bentukkan tiga segi macam tu. So kat sini kita panggil sebagai hypotenuse yang paling panjang sekali. So yang berhampiran dengan angle adalah adjacent. Bertentangan dengan angle adalah opposite. Macam tu. Okay. Tak nampak kan? Nampak tak? Segitiga ni bulatan tu. Ini Alright. So kita ambil sudut tu. Segitiga tersebut. So kita angle. Ini angle kita. So yang paling panjang sekali itu adalah hypotenuse. Okay. So yang bertentangan dengan angle kita panggil sebagai opposite. Yang berhampiran dengan angle adalah adjacent. Okay. So dalam trigonometric ada 3 function yang basic. Okay, 3 function yang basic iaitu sine, cosine and tangent. Okay. So apa sine? For any angle theta, sine theta is opposite over h. Okay, so apa maksudnya? Ini adalah opposite hypotenuse adjacent adalah jarak dia. Jarak daripada sini, daripada center kepada sini. So dia ada kiraan dia lah. So kiraan dia yang ini. So h squared equal to AO squared plus A squared. Okay, so nak dapatkan sin theta is O over H, which is opposite divided by hypotenuse. And then kita ada cosine theta is A over H, adjacent yang bersebelah bahagikan dengan hypotenuse. Dan last sekali tangent theta is opposite over adjacent. Okay. Untuk cosecant, secant and cotangent adalah berasal daripada sine, cosine and tangent. For cosecant is 1 over sine theta. So maknanya kiraan bagi cosecant theta adalah 1 over sine theta. Sine theta is O over H. So kita pemudahkan dan kita dapat H over O, which is hypotenuse divided by opposite. So this one is for cosecant. And next we have secant. So secant theta is 1 over cosine theta. Itu adalah secant theta. So untuk mendapatkan secant theta, it is based on this one, 1 over A over H. And simplify, then we have H over A, which is hypotenuse over adjacent. Last one, cotangent theta. So cotangent theta is about 1 over tangent theta. So what is the tangent theta? O over H.
So therefore cotangent theta is A over H. Ini adalah trigonometric functions yang kita perlu tahu. Okay. 3 yang basic adalah sin, cosine and tangent. Theta ni adalah angle. So untuk trigonometric it comes with, dia datang dengan angle. Macam tu Faham ya? Okay. So kat sini yang you lihat ni ada 4 kuadran. So kuadran yang pertama semua positif. Sin theta positif, cosine theta positif, tangent theta positif. Untuk kuadran yang kedua, sin theta sahaja positif. Sebab ni kata S maksudnya sin theta positif. So untuk kuadran yang ketiga, tangent theta sahaja yang positif. Yang lain semua negatif. Untuk C, cosine theta sahaja yang positif dalam kuadran yang keempat. So first quadrant semua positif. Okay. Right. Okay, example 1. Use the following figure to find sin theta, cosine, tangent. Macam nak dapatkan ni. So yang ni 12 cm, BC 5 cm. So untuk hypotenuse is 12 squared plus 5 squared. So jawapan ni berapa ni? 36 So sin theta, nanti yang lain you buat sendiri So sin theta adalah opposite over H. So opposite is 5 over H. Over H dekat sini is square root 12 squared plus 5 squared. So hypotenuse tambah 5 squared. Punca kuasa 13. So untuk hypotenuse is 13. Okay, so sin theta is 5 over 13. Cosine theta 12 over 13. Okay. Boleh? Boleh Okay, masa pun dah tamat, dah habis. Boleh sambung lagi ke ni? Ke nak stop dah? Boleh. Boleh ke? Yang lain? Okay. Boleh. Boleh. Okay. Thank you. Okay, so ini adalah trigonometry lah. Okay, so kiraan bagi hypotenuse kat sini. So H, tadi kita tahu dah H squared sama juga dengan ini O, this one adalah adjacent. So adjacent squared plus O squared. So kalau kita nak H sahaja, so H is square root A squared plus O squared. Okay, so kalau untuk segitiga yang ini, A dia adalah 12, O dia adalah 5. Jadi dia punya hypotenuse dia adalah 12 squared plus 5 squared. So kat sini kita dapat square root 169. Kan? 169. So the hypotenuse here is 13. Okay. Right. So our hypotenuse is 13. Jadi sin theta is O over H. Okay. Opposite divided by H. So ini adalah H. 5 over 13. So cosine theta is about adjacent over hypotenuse. Untuk tangent theta, opposite over A. So opposite over A, you ambil je nilai O ni 5 over 12. So untuk secant is 1 over cosine. So macam nak ingat secant 1 over cosine ataupun sin? Kat sini ada C kan? So secant 1 over cosine. C stand for cosine, 1 over cosine theta. So 1 over cosine theta adalah 12 over 13. You ambil nilai cosine theta tu. Simplify dan kita dapat 13 over 12. So this one is our secant theta. Alright, untuk cosecant theta, sin. The keyword here is S. S stand for sin. 1 over sin theta.
is what 1 over sine theta 5 over 13. And cosecant theta is about 13 over 5. So for cotangent, 1 over tangent theta. Himat ambil je. Senang je ni. 5 over 12. So it is equivalent with 12 over 5. So this one is about cotangent theta. Okay, boleh? Alright, so given tangent theta equal to negative 2 over 3 and cosine theta greater than 0, so find cosine theta and cosecant theta. Okay, so dia bagi tangent theta. So tangent theta is negative 2 over 3. So maknanya dekat sini 2. Yang ini adalah opposite. And this one is adjacent. Sebab tangent theta adalah opposite over adjacent. Okay, so dia suruh cari cosine theta is always greater than 0, positive. So find cosine theta. So cosine theta is, apa tu? Cosine theta adalah adjacent over hypotenuse. Alright, so macam nak cari? Kita draw lah triangle. So this is our angle. So yang ini opposite is 2. So kalau negatif ni dia punya position is kan opposite kan. Okay, so opposite kat sini adalah 2. This one is about 2. Adjacent is 3. Jadi hypotenuse dia berapa? Square root 3 squared plus 2 squared. So 9 times 9 plus 2 squared. 4. Square root 13. Set 13. Okay. Ni kita punya H lah. Kita punya H, hypotenuse. Okay, so cosine theta is equivalent with 3 over set 13. Macam tu. Okay. So nak dapatkan cosecant 1 over sin theta. So 1 over sin theta adalah opposite over H. Opposite over H is 2 over sec 13. So cosecant theta equivalent with sec 13 over 2. So ini adalah cosecant theta. Macam tu. Boleh tak? Boleh Alright, so yes. Tadi sebab kita punya O tu negatif 2 kan? So kita punya cosecant tu dia jadi positif madam. 13 over 2. 13 over 2. Yang mana? Oh tu. Okay. Alright, so ini sebab dia kata cosine theta is greater than 0 kan? Jadi negatif ni kita boleh abaikan. So negatif tu adalah dia punya position. Macam tadi kita ada 120 degrees and we have negative 120 degrees. So the position is different. Tapi dia punya angle adalah sama. Position dia sama ada sebelah kiri ataupun sebelah kanan. Macam tu. So kalau untuk konteks yang ni, kita ambil yang positif lah. Sebab dia kata cosine theta is a positive. So maknanya dia punya angle pada positive side. Kalau positive side, dekat mana? Kita tengok yang jadual tadi tu. Cosine positif maknanya dia punya angle pada quadrant yang keempat. Di sinilah dia punya angle dia. Okay, boleh? Okay. Faham Okay, great. Kalau negatif, tadi tangent negatif kan? So tangent negatif dia punya position dia adalah pada kuadran yang kedua dan keempat. Macam tu. Okay. Faham Alright. Okay, ada soalan lagi?
Tak ada. Okay, so next trigonometric ratios of special angles. Ini untuk 30 degrees, 45 and 60 degrees. Okay, so 45 degrees, ini dia punya angle kat sini. Okay, so for opposite is 1, adjacent is 1 and the square root ataupun square root lah. Untuk hypothesis is set 2. Set 2, okay. So macam kita tahulah, untuk h squared it is equals to o squared plus a squared. Alright, so based on this kita akan dapat dia punya length untuk setiap side. Okay. Alright, so this one untuk semua sudut bagi segitiga ni total dia adalah 180 darjah. Total dia adalah 180 darjah. Maksudnya sudut yang ini tambahkan dengan sudut yang ini, tambahkan dengan sudut yang ini, total dia adalah 180 darjah. Total bagi sudut segitiga 180 darjah. So kalau yang ni 30, ni 60, of course lah kat sini 90 degrees. Okay. Right, so yang ni kalau lihat kat sini dia 60 degrees. Untuk segitiga besar ni 60 degree plus 60 degrees plus 30 ni total up dia adalah 180 degrees. Okay. So yang ini adalah 45 darjah yang macam ni. 90, 45, 90. Jadi yang ini adalah berapa sudut yang ini? Sudut yang ini berapa degree dia? 45. 45, yes, 45. 45 degrees. Okay, sebab total dia adalah 180 darjah untuk segitiga. Alright. Okay, so figures above obtain the following value. So sin theta is 1 over 2. Kita dapat dari sini lah. 1 over 2 untuk 30 degrees. So 30 degrees. Kecilkan sikit. 30 degrees. Yang ini, so sin theta. Sin theta adalah opposite over h. So yang ini is 1 over 2. So h is 2. So yang ni 1 kan? 1. So 1 over 2. So untuk 45 degrees, 1 over set 2 equivalent with set 2 over 2. Yang ni 45 degrees. Yang ni untuk 45 degrees, sin theta dia adalah theta di boleh di sini. Okay. So 1 over set 2. Okay, bersamaan dengan set 2 over 2. Alright, untuk 60 degrees, this one, 60, 60, 60. So it is about set 3 over 2. Set 3 over 2. Alright, so ini bukan satu Right, so ini 1, 2. So side yang ini berapa? So kalau nak dapatkan opposite squared, opposite adalah h squared minus a squared. Okay, so h squared is 2 squared minus a squared. So a is 1, 1 squared. So you akan dapat 4 minus 1, 3. 3. So O, it is equivalent with set 3. So set 3. Okay, jadi yang ini, yang panjang yang ini adalah set 3. Dia punya length dia. The length dia adalah set 3. So kalau you nak tengok sin theta where the angle is 60 degrees, you can look this one or this one. Okay, 60 degrees. So for sin theta, it is about set 3 over 2. Faham So angle dia yang ini, 60 degrees kan? Set 3 over 2. Serupa juga dengan cosine theta untuk 30 degrees. 30 degrees dekat sini, theta dia 30 degrees. Jadi untuk tengok cosine, so cosine kita dah tahu dah, cosine is adjacent over h. So adjacent over h, this one set 3, ni adalah adjacent. Adjacent set 3 over 2. Macam tu.
Faham So kalau untuk 45 degree, we look at this diagram 45 degree. So ini dia punya angle 45 degree. So ini adalah opposite. This one is about opposite, adjacent and hypotenuse. Okay. So untuk cosine, cosine is adjacent over hypotenuse. So that's why we have 1 over sec 2. Okay. So kalau 60 degrees bersama lah, you tengok 60 degrees kat sini. It is about 1 over 2. Faham Ada soalan tak untuk ini? Okay, so ini adalah trigonometry identities yang kita perlu tahu. Okay, so untuk sin negative theta, it is equivalent with negative sin theta. Cosine negative theta, it is about cosine theta. So as always remember, theta is the angle. Okay, so tangent in negative theta is about negative tangent theta. So tangent theta is sin theta over cosine theta. Yang ni kita sebut tadi, secant is about 1 over cosine. Cosecant is 1 over sin theta. Cotangent is 1 over tangent theta, and it is also equivalent with cosine theta over sin theta. Okay, sebab tangent tu sendiri, root dia adalah sin theta dan juga cosine theta. And this one, sin square theta plus cosine square theta equals to 1. So this one, make sure the angle are equivalent. Angle dia adalah sama. Then you akan dapat angle equals to 1. So ni adalah trigonometry identities yang selalu kita gunakan dalam pengiraan. Okay? Boleh? Ada soalan tak? Biasa identity ni diberi dalam exam, lampiran yang last kali ada bagi dalam tu. Okay? Right, so trigonometric. Okay, so this one is sum and difference of two angles. Okay, kita ada angle yang berbeza. So sin A plus minus B equivalent with this one. Right, so yang ni pun ada dalam formula. Okay, so this one is a multiple angle. Sin 2A equivalent with 2 sin A cosine A. Cosine 2A is cosine squared A minus sin squared A, and it is equivalent with 2 cosine squared A minus 1, equivalent with 1 minus 2 sin squared theta. Okay, so tangent theta is one. Ini kita panggil sebagai double angle. Alright. Ini pun sama. This one is the identities expressing trigonometric function in terms of their complements. Alright. Okay. Okay, so ini adalah acute. Daripada 0 ke 90 darjah, dia ada acute. Acute tu maksudnya sudut yang kita panggil nama tirus. Sudut tirus. Okay. Alright, so look at this example. Given that sin A is 12 over 13 and A is an acute angle. So find without using calculator the value of following. Okay, so sketch triangle in the related quadrant. So you sketch, so sin A is 12 over 13. So macam nak sketch, you buatlah macam ni. Okay. So dia kata acute angle. So bila acute angle maknanya dia punya angle in between 0 to 90 degrees. Okay. So this one, kita boleh katakan kat sini lah. So ini kalau angle kita. So you tarik ke bawah dan dia akan bentuk satu segitiga bersudut tegak. Alright. So dia kata sin A is 12 over 13. So kita tahu sin A is based on opposite over hypotenuse. Okay. Opposite over hypotenuse. So opposite di angle kita. So opposite di sini. So opposite is 12. Hypotenuse kat sini adalah 13. So untuk this side berapa? Untuk yang adjacent. Adjacent adalah kat sini square root 13 squared minus 12 squared. So you akan dapat length bagi adjacent. Okay. So square root 13 squared minus 12 squared is 5. So maksudnya adjacent adalah 5. Alright. So ini ada dalam contoh kat sini. Okay.
Alright. Faham? Okay, so yang ini adalah 5. So, untuk cari cosine A, tangent A, cosecant A, you tak perlu guna calculator, hanya lihat kepada segitiga ini sahaja. Okay. So, cosine A, you dah tahu dah, cosine A adalah adjacent over hypotenuse. So, adjacent yang berhampiran dengan angle. So, this one is about, adjacent is 5. So, 5 over hypotenuse. So, hypotenuse is 13. Untuk tangent A, so A is the angle, tangent A. So, ini boleh tukarlah daripada simbol yang macam ni kepada A. A is the angle. Okay, so this one is about adjacent. Nanti ingat A ni pula, adjacent. I letak AD is tu, adjacent. So, to tangent A is about adjacent over opposite. So, adjacent over opposite is, opposite over adjacent untuk tangent. Opposite over adjacent untuk tangent. So, opposite is 12 over 5. So, this one is a tangent A. Cosecant is 1 over cosine A. Okay, so you ambil je jawapan cosine A ni 1 over 5 over 13. Dia sebab 13 over 5. So, buat yang seterusnya. Okay, boleh? Itu maksudnya tak perlu guna calculator. You just tengok je dalam triangle tu, then you akan dapat jawapan dia. Okay, boleh? Faham? So, untuk sign negatif A ni sama juga dengan kita tengok identity dia tadi ada negatif-negatif tu kan? Okay, so you can look at this identity for yang ada negative angle, positive angle, kita tengok kat sini. Okay? Boleh ya? Ada soalan tak ni? Hari ni kelas kita lama. Okay, ni pun sama jugalah. So, cosine A 3 over 5. So, cosine A adjacent yang dekat dengan angle. This one is about 3. Hypotenuse is 5. So, yang ini square root 5 squared yang paling panjang kita tolakkan dengan yang ini 3 squared. So, you akan dapat berapa? So, ambil je nilai dia daripada angle, daripada triangle. Dan you akan dapat jawapan dia. Sama juga dengan yang ni. So, boleh buat obtuse, ini mencapah. Okay. So, this one negative 12. Dia jadi negative 12 sebab 12 over 13. So, 13, yang ni adalah negative 12. Okay. Sama jugalah, cosecant A is 5 over 3. So, cosecant is based on 1 over sine. Okay, so cari sine dulu. Bila cari sine, baru kita boleh letakkan nilai dia di mana. Okay, so sine, this one is A. Obtuse angle. So, bila obtuse angle, angle yang mencapah. Macam tu. Okay, boleh ya? Ini semua angle lah, reflex. So this one yang satu lagi tu. Okay, so I rasa itu je untuk trigonometric. So kalau ada